Yalah, kita kena kerja kuat lah. Yang pentingnya kalau kita semua mengutamakan kepentingan parti, tidak kepentingan peribadi, ataupun ambil kesempatan untuk perkara-perkara lain daripada usaha parti dan kepentingan Melayu, itu yang kita kurang berjaya dalam usaha kita. Tetapi kalau kita tumpu usaha kita kepada apa yang dikenaki oleh parti, tetap kita berjaya. Tetap kita berjaya. Tengok barisan pimpinan yang diwujudkan oleh Tengku Abdul Rahman, Tun Razak, Dr. Ismail. Dia orang tumpu kepada soal nak memerdekakan tanah air. Dia berjaya. Walaupun dengan tidak ada banyak sokongan, tapi dia berjaya. Jadi kalau kita pun mempunyai azam macam tu, bertekad demikian, saya rasa kita berjaya juga. Apa yang digariskan oleh Presiden tu bukan perkara yang mustahil nak dilaksanakan. Tak tahulah, keadaannya berlainan saya rasa, kerana di negeri itu hampir 100% penghuni Melayu, dan kita berhadapan dengan PAS saja. Walaupun dia ada kerajaan, tetapi satu parti saja yang menentang kita. Di mahkota saya rasa berbeza, kerana sana campuran undi dia. Dan walaupun Melayu majoriti, tetapi bukan Melayu pun hebat juga di situ. Hebat. Jadi kena guna strategi lain agak, dan tindakan yang perlu dilakukan oleh aktivis parti mestilah berbeza daripada apa yang diamalkan di negeri misalnya. Ya, menang negeri saja bukan berarti orang Melayu akan balik menyokong UMNO. Tetapi dia telah memberi gambaran bahawasanya kalau kita melakukan apa yang dituntut oleh mereka, dan kita bukan saja bercakap tetapi laksanakan, saya rasa mereka akan menyokong kita. Dan kalau kita buktikan apa yang kita buat itu perkara yang akan dilakukan kita dengan ikhlas, dia orang akan menambah sokongan kepada kita. Dan barangkali itu akan menyebabkan ramai orang Melayu kembali kepada UMNO. Gelombang hijau itu orang cakap saja. Saya tak rasa ada gelombang hijau. Ini cakap-cakap orang PAS barangkali. Nak mengukuhkan propaganda dia.